Selamat pagi kawan-kawan. Terima kasih kerana bersama saya. Hari ini saya ingin perkenalkan kepada anda 12 street photographer terbaik pilihan saya. Program ini adalah sebahagian daripada program Inspirasi Sabtu. Program Inspirasi Sabtu ini sebuah program yang saya ingin bawa kepada anda, di mana saya bawa kepada anda fotografer-fotografer yang menjadi inspirasi kepada saya dan mungkin juga akan menjadi inspirasi kepada anda. Apakah itu street photography? Street photography sebenarnya ialah merakam dunia sekeliling kita, terutama di tempat-tempat umum. Kita merakam apa yang terjadi di tempat umum, mungkin di taman permainan, mungkin di tempat-tempat rekreasi atau di jalanan. Dan apakah itu elemen-elemen dalam street photography? Ini adalah sebahagian daripada elemen-elemen dalam street photography. Antaranya ialah surrealisme, multiple exposure, ada fotografer yang gunakan flash, ada yang gunakan action, motion, fluid, ada yang menggunakan framing, ada yang gunakan deep atau shallow depth of field, ada yang depth of field-nya luas, ada yang gunakan depth of field yang shallow, ada yang gunakan reflection, ada juga menggunakan silhouette, split view, juxtaposition, ada yang gunakan teknik balance dan symmetry, dan ada fotografer juga shoot secara normal, sepertinya berdiri, ambil kamera di mata pada eye level dan shoot. Ada yang shoot daripada pinggul mereka, ada yang shoot daripada angle yang rendah, ada yang shoot daripada angle yang tinggi, dipanggil bird eye view, ada yang shoot dengan gunakan teknik end-man view. Maksud end-man view di sini ialah shoot daripada angle yang rendah dan lensa di tilt ke atas. Anda akan lihat contohnya. Ada yang gunakan compressed view, shoot dengan lensa zoom 70mm, 100mm, ada juga yang shoot dengan 200mm. Ada yang shoot dengan lensa wide 16mm, 20mm dan kebanyakan juga shoot dengan mid view, gunakan lensa 35mm ataupun 50mm. Ayo, kita pergi melihat siapakah antara inspirasi saya. Fotografer yang saya ingin perkenalkan pada anda hari ini ialah Alan Scheller. Beliau daripada London dan pengasas grup Instagram Street Photo International Collective yang mempunyai 1.1 juta follower. Beliau cukup terkenal dengan foto-foto yang cukup bagus dan unik. Inilah Alan Scheller, seorang fotografer yang banyak mengambil foto-foto secara black and white. Antara karya beliau yang saya minat ialah fotonya yang ini. Foto dia yang ini sangat best kalau kita lihat ya, kerana dia dapat main dengan light and shadow dengan view yang agak bird eye view daripada tempat yang tinggi, dan tingkap yang digunakan di sini anda dapat lihat tingkapnya cukup besar dan light pagi atau mungkin light petang masuk ke dalam, dan subjek ini dalam light dengan garisan-garisan grafik, dengan lagi satu subjek di tempat mid-tone, dan permainan light and shadow merupakan satu daripada keunikan Encik Scheller. Seterusnya kita pergi ke fotonya yang kedua. Foto ini saya cukup minat kerana ia ada pelbagai elemen-elemen yang menarik, antaranya elemen simetri. Anda dapat lihat line-line sini ya, yang memberikan balance dan simetri, dan subjek pula sedang berjalan dan subjek tidak begitu sharp. Anda nampak pergerakan dia. Di sini Encik Alan sahaja memberikan sedikit motion ke dalam foto untuk nampak foto tu lebih fluid, lebih dengan perspektif yang boleh dikatakan hip view ya, agak rendah, lebih kurang hip view dia shoot ya, dengan lensa yang boleh katakan agak wide juga. Memang cantik foto ni. Satu foto yang saya cukup minat kerana elemen simetri dan juga elemen motion pada subjek. Seterusnya foto Alan Scheller ini. Foto ini
kemungkinan besar di subway ya, di London atau mungkin di bandar Europe, dan dapat lihat Alan Scheller main dengan light and dark. Ya, main dengan kontras di sini. Dengan placement subjek yang cantik di hujung sini. Dan light membawa satu curve, lebih kurang macam S-curve di sini. Satu foto kontras tinggi yang cukup bagus daripada Encik Alan Scheller. Seterusnya, foto Alan Scheller di kemungkinan besar di stesen train. Ya, kemungkinan besar juga mungkin di stesen train di Jepun. Dan kita dapat lihat subjek berada dalam frame. Kita ada frame utama, frame fotografer, dan subjek pula dalam framing bulatan ini dengan tangannya ke depan. Ini satu foto yang cukup bagus, ya, dan teknik yang digunakan oleh Encik Alan Scheller untuk proses foto ni pun cukup baik. Depth of field dia pun cukup, tidak begitu sharp ya. Yang sharp hanyalah rangkaian kaca ni depan saja. Subjek dah mula blur sikit. Di sini kita dapat lihat Encik Alan Scheller menggunakan shallow depth of field yang agak shallow, mungkin f4, mungkin 2.8, saya pun kurang pasti. Ya. Yang saya tahu dia shallow depth of field. Seterusnya, karya Encik Alan Scheller yang ini. Karya ini nampak karya yang cukup bagus di mana Alan Scheller menggunakan reflection ya. Reflection daripada kaca. Dan cukup simetri foto ni. Saya dapat melihat bahawa Alan Scheller cukup minat dengan membawa simetri dan balance dalam gambar. Ya. Dengan dua bangunan, dengan dua laki-laki di sini, ya. Laki-laki ni satu aja, bangunan pun satu, kerana reflection menjadikan foto simetri ini cukup bagus. Dengan treatment high contrast dia. Seterusnya, karya Encik Alan Scheller yang ini, yang membawa motion. Ya. Di sini kita dapat lihat, tidak semestinya kita selalu shoot subjek mestilah sharp. Kadang-kadang kita boleh eksperimen ya. Eksperimen untuk bawakan motion, ya, motion ataupun sengaja blurkan gambar. Nampaknya Encik Alan Scheller ambil gambar ni dan dia gerakkan kamera dia dengan agak laju, ya, dengan shutter speed rendah. Memang cantik foto ni. Ini ada elemen-elemen surrealisme seperti yang saya bincangkan tadi. Seterusnya, foto Alan Scheller yang ini. Foto ini memang sangat cantik kerana ada overlapping ya. Ada layering dalam foto ni dengan kontras yang agak tinggi juga. Dan saya pun kurang pasti macam mana Encik Alan Scheller shoot foto ni. Yang sharp di tempat sini saja. Subjek dua di belakang tidak bergerak dan nampak agak sharp. Yang lain semua ada motion blur. Dan juga ada nampak reflection ya. Di sini ada reflection lain. Memang satu foto pada saya, foto yang punya jiwa ya, ada soul foto dia. Memang cantik foto ni. Seterusnya, karya Encik Scheller yang ini. Ini pun kita dapat lihat digunakan konsep simetri dalam foto ya. Foto dibahagikan pada dua dalam framing, antara cerah dan gelap. Dan ada pergerakan laki-laki ni yang sharp. Dan dapat lihat light and shadow ya. Shadow-shadow yang jatuh di sini ya, dengan bahagian terang, dan simetrinya sangat cantik. Dan satu fotograf yang kontras tinggi juga, black and white kontras tinggi. Memang foto ni sangat cantik. Seterusnya, fotograf ini. Ini kita dapat lihat Encik Alan Scheller sengaja menggunakan depth of field yang shallow ya, shallow depth of field. Dalam erti kata kita ni kita cakap bokeh ya. Ya, dia ada gunakan konsep bokeh di sini. Mungkin dia shoot pada f2 ya. Dan yang sharp hanya mata ni je. Di bahagian sini saja fotonya yang sharp. Yang lain semua mula blur. Dan dapat lihat repeating patterns chain ini. Ya, dawai-dawai ni ada repeating patterns. Memang sangat bagus fotonya. Memukau, especially terutamanya mata laki-laki ni. Memang best foto ni. Seterusnya kita lihat karya Alan Scheller yang ini, di mana seorang budak-budak sedang mandi ya di fountain, kemungkinan di bandar besar di Europe,
Dan ada juga nampak dia bagi homage kepada fotografer street yang terkenal, iaitu Cartier Branson, ya. Cartier Branson pun ada satu moment macam ini. Seorang lelaki yang sedang lompat dipanggil split moment. Dan nampaknya Encik Alan Scheller juga gunakan konsep yang sama, split moment, di mana nampak budak-budak ni sedang bergerak dan cukup sharp. Dengan air, tekstur air ke atas ni, nampak ada suasana bandar. So konteks foto ni ialah dipandang, nampak ditunjukkan konteks pada kita. Memang satu foto yang cukup bagus, ya. Cukup cantik dengan tekstur, ya, dengan motion pergerakan. Seperti bagi tahu tadi, mungkin dibagi homage kepada street photographer terkenal Cartier Branson, ya. Seterusnya fotograf Alan Scheller yang ini. Foto ini diambil daripada tempat yang tinggi dan cukup bagus. Saya lama perhatikan foto ni untuk cuba faham macam mana Encik Alan Scheller ambil foto ni. Adakah kaki ini kaki Encik Alan Scheller? Mungkin. Kalau inilah kakinya, memang orang dia dapat hip dengan kasut, dengan seluar dia. Dan reflection, dia gunakan reflection dan simetri dalam foto ni cukup bagus. Ini digunakan point of view bird eye, ya, daripada atas. Shoot daripada atas dan lensa ditilt ke bawah. Memang satu foto yang cukup menarik. Seterusnya karya Encik Scheller yang ini. Karya ini seorang kanak-kanak perempuan, mungkin kanak-kanak, mungkin perempuan yang teenager. Dan kalau kita lihat foto ni ada unsur grafik, ya. Dan juga ada unsur, kalau kita lihat ada unsur abstrak. Saya tunjukkan pada anda, dia lihat foto ni pada saya lebih kurang macam painting pun ada. Ya. Kalau kita tutup bahagian ini, macam modern art dah. Macam modern art, ada hidung, ya. Pada saya lah, saya memang minat lukisan. Dan foto ni memang pada saya sangat best. Kerana ada elemen modern art, ada elemen grafik. Memang cukup menarik foto dia. Seterusnya foto Alan Scheller yang ini, di mana seekor anjing melompat ingin menangkap bola. Seorang laki-laki pun ingin memukul bola ini. Dan framing Encik Alan Scheller memang sangat cantik. Dia framingkan laki-laki ini di antara anjing lompat. Nampak tak framing dia? Dan simetri balance foto ni pun sangat balance. Dan ada aksi, ya, ada motion. Dan ada reflection dan texture dekat air. Dan texture anda dapat lihat juga ada texture. Semasa anjing ni lompat, ada texture. Nampak lumpur-lumpur dekat sini sikit. Dengan teknik retouching kontras tinggi, ya. Sangat cantik. Ada motion, ada reflection. Ada cerita. Memang Encik Alan Scheller seorang fotografer yang sangat bagus. Seterusnya karya Encik Scheller yang ini, fotograf yang ini, yang pada saya cukup simple dengan angle view yang rendah. Dan yang menarik line-line ini nih, line-line ini dengan reflection membawa anda kepada subjek yang sedang meneliti. Mungkin ini adalah poster ataupun lukisan, dan reflection dan lines, dan foto ini cukup simple. Simple tapi cukup bagus. Memang sangat cantik foto ni. Seterusnya kita melihat juga karya Encik Scheller, foto ini yang pada saya antara foto yang paling cantik. Foto ini sangat menarik kerana anda dapat lihat, ya, dalam foto ni, framing foto ni, subjek di sini diframekan oleh kaki seorang yang tengah bergerak. Dengan elemen motion, ada sikit motion sini anda dapat lihat, ya, cara subjek berjalan. Dan subjek kat sini pun cantik, momen dia cantik, kakinya ngam-ngam ingin berjalan. Dengan permainan grafik bayangan yang dapat di sini.
dan sangat balance foto dia. Memang Encik Alan Scheller seorang fotografer yang cukup bagus. Link untuk Instagram Alan Scheller akan ada di bahagian video, informasi video. Anda boleh ikuti karya-karyanya. Saya hanya membawa sedikit saja karya-karya 12 fotografer ini. Untuk melihat karya-karya mereka yang lebih luas dan lebih bagus, anda boleh pergi ke Instagram mereka ataupun Facebook mereka. Seterusnya, kita ke fotografer yang kedua. Saya juga ingin perkenalkan pada anda satu video tutorial potret yang saya telah buat. Video tutorial potret ni adalah digital download, di mana saya akan berikan link pada anda untuk anda download HD video tutorial ini berserta dengan RAW file dan PSD file. So anda boleh ikut retouching ini secara dengan berehat di rumah, secara relax, slow-slow anda boleh retouch bersama saya. Kalau penat, boleh stop video, boleh minum-minum dulu. Video tutorial ini durasinya 60 minit. Retouchingnya di Adobe Camera Raw dan Photoshop. Ya, disertakan dengan RAW file dan PSD file. Anda akan belajar teknik retouching portrait yang betul, teknik retouching low-key, teknik dodge and burn. Ini satu rahsia ya. Teknik dodge and burn ni satu rahsia macam mana nak dodge and burn cara betul untuk potret. Teknik color tone, macam mana nak color tone dengan betul dan sesuai dengan fotonya. Teknik sharpening, bagaimanakah nak buat sharpening yang kemas, yang cantik dan yang baik. Video ini juga berserta video HD video bonus track. Ada HD video black and white, teknik buat black and white, teknik membuat black and white vintage gold, teknik membuat black and white cool blue. Video ni sesuai untuk Windows atau Mac, mana-mana komputer boleh. Samsung Tab pun boleh, iPad, iPhone pun boleh. Sesuai untuk semua media tontonan. Video ni hanya RM75 sahaja. Kepada mereka yang ingin belajar teknik retouching yang lebih kemas, boleh membeli tutorial ini. Saya tunjukkan anda RAW file asalnya. Ini adalah RAW file asal. Dan selepas anda retouch bersama saya dengan video yang disertakan, anda akan dapat hasil yang sebegini. Foto ni lebih balance, warna pun lebih menyala. Teknik dodge and burn yang kemas dengan teknik sharpening yang betul. Ya, saya juga akan kongsikan kepada anda teknik buat foto black and white. Ini dia. Ya. Dan ada 3 teknik buat black and white. Teknik black and white biasa, teknik black and white vintage gold dan juga buat teknik black and white cool blue. Kepada yang berminat, boleh hubungi saya. Siri Inspirasi Sabtu, 12 street fotografer terbaik pilihan saya. Seterusnya saya ingin perkenalkan kepada anda seorang lagi fotografer yang cukup bagus dan namanya adalah Chot Touch daripada Malaysia. Encik Chot Touch berumur lebih kurang 40 tahun, tinggal di Bangi, Selangor, dan beliau bermula street fotografi pada tahun 2008 sehingga sekarang. Dan beliau mempunyai banyak pengalaman dalam street fotografi. Ya, juga pernah diundang sebagai fotokritik untuk Camera World Magazine. Beliau juga seorang duta untuk kamera Ricoh dan menjadi juri untuk pelbagai pertandingan fotografi di Malaysia. Dia juga pernah buat pelbagai workshop street fotografi di India, Brunei, Singapura dan Malaysia. Encik Chot Touch juga merupakan pengasas Street Fotografi Malaysia ataupun Fotografi Jalanan Malaysia, sebuah platform Facebook, ya, sebuah grup Facebook yang cukup terkenal untuk street photographer, walaupun baru ataupun yang lama. Dan grup fotografi FJM ni, Fotografi Jalanan Malaysia, ada lebih kurang 23,000 pengikut, ya, dan tempat yang bagus untuk anda join, untuk anda ikuti, untuk belajar street fotografi dengan cikgu-cikgu street fotografi di sana. Encik Chot Touch. Inilah Encik Chot Touch. Gambar ni cukup best, ya. Saya suka foto profil dia yang ini. Dan nampak bahawa dia tengah duduk ke arah light, ya. Dan belakang tu ada katil. Mungkin dah rehat sekejap sebelum mula shoot lagi. Encik Chot Touch. Dan ini adalah grup
FJM Street Photography di Malaysia. Kawan-kawan yang berminat boleh join, ya. Boleh ikuti serta pelbagai program-program mereka, pelbagai aktiviti street photography mereka. Dan karya Encik Chok Taj yang saya amat minat ialah ini. Sebenarnya saya hanya membawa sedikit saja karya-karya 12 fotografer ini. Kebanyakan karya-karya mereka ada di akaun Instagram atau Facebook ataupun mungkin juga di Flickr, ya. Dan saya tak dapat bawa ke semua karya-karya mereka yang terbaik. So dalam Inspirasi Sabtu ni, program Inspirasi Sabtu, saya dapat bawa sedikit saja karya-karya mereka. Fotografi ini, karya Encik Chok Taj, pada saya cukup cantik. Fotonya simple saja. Kaki merpati. Kaki merpati pada atas glass textured. Kemungkinan besar dia shoot ke atas, ya. Ni digunakan end-man view lah. Ya, dia tiltkan kameranya ke atas. Foto yang simple tapi cukup menarik. Jarang kita dapat ambil foto begini. Memang kita nampak, tapi tak pernah terfikir untuk ambil gambar. Banyak fotografer street ini, mereka ambil gambar-gambar yang kita selalu nampak di street, tapi kita tak pernah merakam gambar ini. Kalau merakam pun tak merakam secara kreatif. Keunikan 12 street fotografer ini, mereka dapat merakam kejadian harian di sekitar kita dengan angle yang cukup unik, dengan komposisi yang cukup bagus. Foto ni memang best. Dengan teksturnya, dengan burungnya yang tengah-tengah frame. Ya, memang sangat cantik. Seterusnya karya Encik Chok Taj ini. Karya dia ini memang sangat menarik, ya. Ada color, ada reflection, ada nampak aksi orang, ya, yang memegang sekeping kaca. Dan kita dapat lihat ada reflection dan juga nampak awan-awan. Dan orang belakang ini memerhatikan, ya. Memerhatikan bahawa kawan-kawan ini buat kerja betul ke tak. Dengan warna, lihat, ya, warna dominan merah di sini. Dan yang paling menarik yang tangan ini. Tangan yang masuk ni ke dalam frame. Nampak satu aksi yang cukup bagus, ya? Satu foto yang cukup menarik dengan reflection, ya? Dengan aksi 3 orang depan ni yang pegang cermin dan tangan invisible, tangan keempat ni, dengan orang yang di belakang melihat, memastikan bahawa kaca tu tak pecah. Memang satu foto yang cukup baik lah. Memang sangat cantik. Seterusnya karya foto Encik Chok Taj pada Hari Merdeka. Foto ni cukup cantik. Ada feeling, ya. Foto ni ada jiwa. Anda dapat lihat split view. Foto ni dibahagikan kepada atas yang cukup dengan pelbagai aktiviti bendera, dan di bawah seorang gadis, ya, yang memegang bendera Malaysia dekat dengan hati dengan pandangan yang cukup malu-malu. Memang cantik foto ni. Satu foto yang ada split view, ada cerita, ada jiwa. Memang cukup cantik. Seterusnya karya Encik Chok Taj yang ini. Dia ambil daripada tempat yang tinggi, ya. Bird eye view. Ini orang tengah keringkan apa ni, ya. Ikan kering kot. Nampak aksi, ya. Aksi satu fotografer saya rasa. Nampak kamera ke tangan. Ya, yang tengah lari ke dalam frame, ya. Ada lagi satu orang tengah jalan dengan memakai topi dengan satu kaki di sini. Ini satu foto yang cukup menarik dengan bird eye view. Seterusnya fotograf Encik Chok Taj yang ini, ya. Satu foto kalau anda dapat lihat banyak cerita foto ni. Dia ada repeated patterns, ya, repeated patterns nombor-nombor kereta, ada reflection plate kereta juga, ada reflection fotografer dia sendiri. Ini dia. Dan dapat juga lihat satu lelaki dalam tengah-tengah frame. Tengah-tengah frame ada subjek, ada lelaki-lelaki. Memang sangat cantik foto ni. Anda boleh lihat lama foto ni, ya. Memang Encik Chok Taj mempunyai mata yang cukup tajam untuk melihat momen yang biasa
dan menjadikan momen-momen biasa itu momen luar biasa. Memang sangat cantik foto dia. Seterusnya fotograf ini, fotograf reflection dekat Masjid Jami'. Satu foto yang sangat menarik melihat scene yang selalu kita dapat lihat, ya, orang ramai di sini ambil gambar Masjid Jami', ada sungai dan ada dapat diambil gambar dengan reflection. Memang cantik foto-foto karya Encik Chok Taj. Seterusnya fotograf ini. Satu fotograf yang cukup bagus, cukup menarik, yang perlukan kemahiran tinggi, ya, untuk ambil. Kerana ini adalah momen yang sangat baik. Momen yang sangat suka untuk diambil juga. Dia dapat settingkan kamera dia dengan aperture yang luas, mungkin f8, f11, dan berdiri pada tempat yang tepat untuk ambil tiga bola ni yang diangin dan satu bola di sini. Dan dapat lihat juga konteks foto ni. Konteks foto ni ialah dekat Masjid Jami'. Foto yang ada cerita, foto yang bagus dan perlukan skill yang tinggi untuk dapatkan framing yang begini pada momen yang begini. Memang satu foto yang sangat-sangat bagus. Seterusnya kita lihat foto ini. Pada saya foto ni cukup lucu. Sebab tu saya ambil foto ni sebagai antara sebahagian foto daripada Encik Chok Taj. Kita dapat lihat budak ini mungkin di masa-masa cosplay, dan budak muda ni memakai baju ala-ala Wolverine, ya. Dan ada Spiderman pun dekat sini. Dan muka budak ni macam garang aja. Macam aku cakarkan satu kali. So satu foto yang cukup bagus lah. Momen yang bagus, ya. Momen. Dia dapat ambil foto pada momen yang dengan ekspresi muka yang bagus. Memang sangat best foto dia. Seterusnya lagi satu foto yang sangat-sangat baik. Foto Encik Chok Taj ini dengan ikan pari terbang. Jarang kita lihat ikan pari terbang, ya. Selalu ikan pari di laut. Ini ikan pari terbang. Dan laki-laki ini melihat ikan pari ini. Dan ada pula tangan. Tangan inilah yang membuat foto ni best. Seolah-olah mencapai ikan pari pun ada. Seolah-olah tangan tu ke atas untuk nak pegang sesuatu pun ada. Dan dapat tekstur air, ya. Air. Dengan dibelakangkan dengan warna biru, warna cool. Dengan subjek semua dalam warm. Dalam warna yang agak warm. Satu fotograf yang cukup bagus. Momen dia tu. Encik Chok Taj dapat ambil foto pada momen yang tepat. Memang sangat bagus. Seterusnya karya Encik Chok Taj yang ini, pada saya satu foto yang cukup ikonik. Fotonya simple. Balon merah, buih-buih putih dan tangan. Tangan ini ingin mencapai balon tersebut. Dekat tapi masih lagi jauh. Dengan permainan warna merah ni berkontraskan pada buih putih dan tangan. Foto ni sangat hidup. Foto yang sangat bagus. Memang cantik karya-karyanya. Seterusnya fotograf ini. Foto Chok Taj yang ini bermain dengan light and shadow, ya. Dapat lihat perempuan ini di depan, laki-laki ini di belakang, ada senyum sikit dan mereka bertemu di bayang-bayangan. Nampak tak bayang laki-laki ini dengan perempuan? Bayang-bayang mereka bertemu. Permainan black and white, ya. Ada dua subjek di sini dengan light and shadow. Memang sangat bagus. Ada depth, ya. Gambar dia ada depth. Kerana subjek pertama dekat dengan lensa dan subjek kedua belakang sikit, dan shadow ni, ya, ke belakang lagi. So fotonya ada depth dengan triangle, ya, triangle composition ni. Nampak tak? Dengan permainan light and shadow. Memang sangat cantik fotografi dia. Seterusnya kita melihat fotograf Encik Chok Taj yang ini. Ini satu foto yang pada saya bila saya lihat macam ala-ala painting, macam lukisan. Air yang ada reflection daripada langit. Ya, reflection awan dan langit, ya. Langit yang biru dan awan yang putih.
Dan yang menangkap mata ialah boat ini yang warna merah. Warna merah dalam foto memang akan menangkap mata ya. Akan bawa mata kita terus ke sana. Satu foto yang cukup bagus dengan simetri ya, dengan balance yang tepat-tepat tengah-tengah frame. Kadang-kadang orang cakap kita kena gunakan rule of third. Tak semestinya ya. Tengok pada keadaan, tengok pada kesesuaian. Di sini Encik Short Touch gunakan center terus, balance terus di tengah-tengah frame. Ya, sangat best foto ini. Seterusnya foto Encik Short Touch yang ini. Foto ini pada saya memang wow. Memang wow. Ya, macam lukisan abstrak. Sangat cantik dengan permainan kuning dengan biru, dengan cup minuman, dan yang paling best subjek ni masuk ngam-ngam di tengah-tengah framing dia. Satu foto yang pada saya memang cukup bagus ya. Sangat-sangat baik. Mata Encik Short Touch ni memang bagus. Memang dia tune mata dia mencari momen-momen yang biasa dan menjadikan momen-momen biasa ini luar biasa. Memang sangat best foto ini. Seterusnya kita melihat karya Encik Short Touch yang ini. Satu karya fotograf yang cukup bagus ya. Di mana kita lihat budak-budak ni sedang lompat dalam air. Dia ada framing, dalam framing ada frame lagi, dan ada aksi, ada motion blur, dan banyak layer dan banyak cerita. Kita dapat lihat framing dia di frame dengan kaki budak ni. Dan dalam tu ada budak yang lompat tinggi, ada yang dah masuk dalam air, ada kepala budak ni dah terus lompat ke dalam air, pelbagai aksi. Dan dapat juga lihat penonton yang menonton ya. Ini penonton yang menonton ni. Belakang ini dekat kampung ni pun ada orang lihat juga. Satu foto karya yang cukup wow pada saya. Ada motion, ya, ada story, ada layering, ada framing yang cantik, momen yang tepat. Memang karya-karya Encik Short Touch sangat-sangat bagus. Dengan ini kita pergi kepada fotografer yang seterusnya. Siapakah fotografer yang ketiga dan keempat? Ini anda kena nantikan untuk episod yang akan datang. Ya. Video ini pun, episod pertama ini pun sudah lebih 30 minit. Susah saya nak buat semua 12 fotografer ni dalam satu episod. So kita nantikan untuk episod yang kedua. Dan seterusnya, saya juga ingin perkenalkan kepada anda video tutorial 90 minit Gadis Maiga, sebuah video tutorial digital download. Maksudnya bila anda beli, saya akan berikan anda link untuk anda download video ini. Durasi video ini 90 minit disertakan dengan RAW file dan PSD files. Video ini mudah difahami untuk semua tahap pengguna Photoshop. Apa yang saya akan kongsikan dengan anda ialah teknik retouching dari Adobe Camera Raw, tips dan trik di Adobe Camera Raw, editing di Adobe Photoshop, teknik edit dan tambah baik di Photoshop, rahsia dan tips dodge and burn, teknik bagaimana ingin menyelakan warna anda di Photoshop, push color anda di Photoshop supaya langit nampak cantik, birunya betul, air laut nampak lebih menyerlah, teknik betul warna foto anda di Photoshop, color toning ya, dan juga teknik sharpening yang baik, teknik resize image anda untuk print, untuk Facebook, Instagram. Dan anda akan lihat ya, anda akan dapat raw file yang begini. Ini raw filenya. Dan selepas anda ikuti video tutorial ini, anda akan dapat edit foto anda sehingga ini. Anda dapat lihat ya, warna lautnya lebih cantik, sky-nya lebih balance, light and shadow dia lebih balance, sharpening pun cukup sesedap rasa sahaja. Ya, waktu yang sama juga saya akan kongsi dengan anda teknik buat image black and white. Ya, kalau anda minat untuk belajar secara teratur, belajar retouching secara teratur dan baik, anda boleh hubungi saya. Promosinya sekarang hanya RM100 sahaja untuk 15 pembeli pertama.